Dengan beberapa termasuk penganalisis kata Sun sewajarnya bertanding di kerusi campuran berbanding kerusi majoriti Melayu sebab peluang tu nak menang tu adalah tinggi dan juga memudahkan Sun untuk diangkat jadi Perdana Menteri. Terima kasih. Nasihat. Nasihat kepada saya, terima kasih. Tapi apa pandangan Tun? Ataupun Tun merasakan saya kena fikir dalam-dalam. Maksudnya Tun tidak menolak lah sekiranya. Tak menolak apa pun.